Kampung baru. Jadi nak pergi makan nasi. Nasi apa? Nasi lemak. Nasi lemak Wan Jiao. No. Okey. Okey, no problem. Sebenarnya, sebenarnya selera dia punya. Thank you. Okay. Selera dia. Kita selera yang ikut saja. Kita apa kita jalan je. Kita parking jauh guys. Parking tadi depan sana penuh guys. So you nak pergi makan sambal ke tak? Makan. Confirm ke? Okey, orang cakap nasi lemak Wan Jiao ni sedap ah. Let's go. Kita tak tahu, kita try lah. Kita try lah. Dulu saya makan kat sini ada nasi lemak. Nasi lemak antarabangsa. Jadi Wan Jiao saya pernah rasa rasanya. Mintong-mintong saya sini sama. Tapi okey lah. Tali kasut dia. Heran saya ada macam mana ikat tali kasut dia. Hai. Asal pakai kasut mesti terbuka. Jadi kita yang sambung, Syal. Mana kita pergi ni, Syal? Kita kat mana? Kau yang menghancurkan rasaku. Tiba-tiba pak-pakan kudo. Kita di KL sudah kan. Nanti lagi kalau kita pergi sebala kan. Ya, kasutnya besar kan? Tidak. Ngam-ngam. Ngam-ngam, ya. Etching. Oh, ya punya wangi. Oh, sedapnya. Bawa apa ni? You know, Shell. Get down on it. Shell, dance. Dance, dia bilang. Dia tengok lain dah. Lain yang dia tengok. Sana Wan Jiao dia yang tadi tu. Yang terang tu. Tu bak labah. Bak labah. Balik. Eh, Shell, tengok jalan. Banyak kereta. Bukan ke mata berjalan-jalan tempat lain. Dah enak satu. Nantilah, Mak. Nanti makan dulu. Dah makan, nanti kan bawa kita cerita benda lain. Enak, Els. Oi, rambutan, Bek. Makan apa ni? Rambutan. Rambut segang. Nanti balik kita pilih, ah. Tepi, kaki lima ya, kaki lima. Sini. Masuk. Kaki enam, tidak? Hah? Kaki enam. Kaki enam, you lah. Are we food hunting or something? Yes, we food hunting. Dia ada banyak lauk tau, Mila. You nak apa? You nak sambal ke? You nak ayam goreng ke? You nak apa ke? Pasir. Pasir ayam. Pasir ayam. Are we finding food for you? Oh. Yep. Macam kalau nak bungkus sana. Mesti very popular kalau ramai dia banyak. Mesti very sedap kalau bungkus. Let's see. Oh, ada bergedil. I want drinks. Orange juice? Ya. Yeah. Okay, now. Nah. So, nanti akak tu ambil. Baru dia tanya. Apa? Mami, akak tu yang pilih lauk. Pergi kat Mami tu, depan sana. Awak dah lah kecil. Saya buat duduk belakang buat apa? Minta satu tak nak sambal yang. Dah rendang kok. Rendang ada? Boleh?
rendang daging. Dia punya lah rendang daging. Saya ayam peha. Bergedil lah ni. Satu. Besar punya. Baik, itu nanya punya. Saya bagi bergedil. Terima kasih. Bergedil. Thank you. Bergedil dua. Wow, sedap. Lepas tu paru. Oh, situ. Peha. You tengok Aika. Yes. Okay, terima kasih. Terima kasih. The egg looks clean. Rendang, sambal, cucumber, ayam anak telur rebus, lepas tu ikan bilis. Lepas ikan bilis. Ada bergedil dua, betul. Air? Air, saya minum ais. Tunggu, Mami tadi. Minum ais ini dua. Belum bayar. Ini dua. Baik. Mana? Sudu sama garpu. Depan. Oh. Bawa apa makan? Mami berapa sudu? Nah. Sedap. Ia tidak perih. Alhamdulillah. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bi'annafim arkana wa kinatabana amin. Thank you, ada sambal. Ui, confident dia ambil banyak tu kalau sambal, Pak. Okey, Joe. Orang kata sini sedap, nasi dia lah. Dan ini ada bergedil, my special sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bella, kalau tak nak makan sambal, bagi Daddy. Kalau I thirsty? Oh. Hah? Kalau I thirsty? Dia makan sambal, eh? Allah mahabari nanak ni mazah kena makin azab. Haa, kita dah makan baju doa belum? Wow, sedapnya. Pas. Okey, power. Ini sedap lah. Sedap rendang dia? Sedap. Rendang dia, sambal dia, egg dia, nasi dia. Alamak. Pasal tu jangan minum-minum kalau tengah makan. Alamak lagi situ. Kita boleh tahu tempat ni, eh? Tengok kat YouTube. Orang ada mata yang sedap. Ya ke? Kak dulu pernah pergi belanja cewek. Tak tahu lah. Ini memang saya nak lupa. Eh, kurang, kurang. Tak lupa, lupa. Macam, ya kot. Tak adalah, aku rasa pun pernah makan. Ada girlfriend dulu. Pernah makan dengan Ariel dulu kat sini. Rasa lah dulu lah. Satu jam. Tapi, banyak tengok review pun dekat YouTube lah. Tapi memang sedap. Yang penting selera akhir. Terapi baik. Sedap tak? Out of 5? 10. 10 out of 10. 10 out of 10? So you will repeat? Yes. I will repeat. Wow. Banyak ya? Rasanya. Kita gini pun, eh. Lemak. It's okay, it's okay. Aduh. Masih. Kita tisu. Si. You tidak say thank you pun, ah. You punya sinduk. Nanti you diam-diam, ya. Nanti you say thank you, ah. Thank you. Thank you. Dia tidak dengar. Dia tak dengar. Dia kak. Tak kama isal. Tak kama. You cakap sama tuan girl thank you, okay? Kata you get chicken. Properly. Thank you. Siapa ikan bilis? Kenapa panggil? Sebab? Bella. Ah, Bella. Oh, yo. Why you call me by my name? It's okay lah, I don't care. Kak Long. Kak Long. Kak Long. Mesti buat embarrassing. Kalau kakak, Kak Long, itu siapa? An-Angga. Anna. An-Angga. Ngang. Hah? Pengang? Ang. Ang. Yoda yang kita pakai. Nak dalam cawan? Oh, dalam cawan. Oh, kena gigit lah. Ha. I want cawan. Cawan lah. Cawan lah. Semua cawan lah. Lima cawan. Melekat gigi, babi gigit. Okay. Krusty, dusty, musty.
tuh, kala-kala tuh pusing tuh. Yo, sudah pernah ada tuh kan masa kecil. Teh siok tuh kan. Oh, nah, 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 nah. Siok lah. Siok kalandai. Tengok mata mata. Mata tengok sana. Ah, mata melilau-lilau. Mata tengok lampu-lampu tuh. Kakak jatuh, kakak fall down. Oh, nak tengok lampu tuh cantik. Oh, lampu. Yang bakal apa benda tuh? Kunafa. How are you tuki muna solat awam ima rozak na hum yung pikun? Inum mo orang. Masih bahaya. Lutup begitu dia tuh. Nak terjatuh buat tadi. Sikit lagi nih. Iya, Pak. Pegang. Okay. Let's go. Let's go. Ke? Nak lelaki kaki lima? Kenapa ini? I want a toy. Nanti ada sana. Kenapa? Nak apa? Toys kah? Nanti ada tempat sana. Itu sikit tuh, sikit. Janganlah pegang-pegang tuh, ada ludak orang semua kadang ludak sana. Nah, kena marah Aisyah. Tu kena marah kah? Lah. Hey Joe. Hey Joe. Mana kau Joe? Oh, tu. Padang ke? Hey Joe. Mana Joe? Di sana Joe. Okey Joe, kita sekarang kat dataran Joe. Kita naik tu bisikal. Dataran Merdeka. Cintaku. Jadi kat sini ada bangunan-bangunan bersejarah. Merdeka. Gini numuk waktu tulun, matai tau. Masuk Juni. Nggak kurang oh. Semua bercuti macam kita. Let's go. Okey Jo, nak duduk sana boleh Jo? Mana Jo? Sana. Wina Jo, basah nanti Jo. Kasut baru Jo. Wina Jo. Wina Jo. Bapak kau Jo. Mau main bicycle. Wow. Oi Najo. Yo, kita mau pergi mana nih? Tuh Najo. Sinilah tengah-tengah. Take your shoes off, ba. Nah, itu bubble. Bang, ini bagi dua. Nah, pasang sekali ya. Warna ni warna biru dengan ni ah. Ah, boleh lah. Nah, itu airplane sama. Sama apa? Sama itu. Ambil. Okay. Nih, ini saya. Berapa sih? Hah? 15. Cukup jut. Tapi ke mana, On? Sini? Hah? Berapa? Eh? Dan ini satu. Ini satu, ini satu. Okay guys. Ini nama dia Kenepau guys. Ada dua kapal. Lady Go. Tapi bapak dia pada juga. Bapak dia ada ni. So tengok macam mana nak main benda ni ha. Macam mana nak main benda ni? Kapal. Ismail. Ni. Ni ah. Nak on pun tak dari tak tahu macam mana. Puas hati kah? Yes. Macam mana nak on ya? Kasih tahu itu orang lah. Kesan. Ah, how you want to take? Ah. Dia jatuh sendiri. Ada? Ambil baik, Isal. Weh, tunggu. Bapak pergi bawa. Lagi, lagi. Nah. Come here, bird, bilang. Come here, bird. Come here, bird. Macam mana? Isal, buka tumas, kau panas. Yeah. Kembali.
Sikit. You be like. Oi! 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 Tengok. Tengok lagi dah kasih terbang. Oi! Asal. Asal, jom asal. Wow! Main macam mana ni? Pandai main. Makan. Plastik, Jal. Pandai plastik, kah? Tidak pandai pun. I don't learn. Bella, jangan pergi jauh. Masam di kampung, loh. Tidak. Tidak sakit tuh. Nah. Plastik butul. Aduh, nak terkencing sih, ya. Itulah dia kencing tadi. Nah. Berapa umur you datang KL? First time datang 2006 dulu, masa 16 tahun. Audition 1 million lah. Itulah first time naik kapal sampai sini. Dia pernah pergi sini? Saya rasa pernah buat show lah dulu sini. Buat sini kah tu? Ini dulu, ini baru kan yang bendera ni? Eh, lama lah. Oh, ya kah? Entahlah, berapa tahun sudah saya di sini. Saya tidak kenal-kenal lagi ini tempat. Yang saya tahu yang tu. Itu bangunan lama lah. Dengan yang tu. Ini tak tanya saya? X-Men, tiba. For you, bila first time sampai sini? Pergi sini, dataran, tak silap saya, dah. Ada masuk AF baru pergi dataran. Tapi kalau pergi KL ni, kecil lah umur darjah lah. Darjah 3, darjah 4 macam tu. Yelah, you tak payah naik kapal, tak payah berenang laut sampai sini. Ya. Tapi besar ya tempat ni. I mean, KL. Ustaz, macam-macam ada. Saya bilang, dah lama sini pun masih lagi saya tidak kenal-kenal sangat. Tapi tahulah. Boleh sesat ni masih yang. Best juga you buat tadi lah, cepat food hunting. Ada makanan Arab. Oh, baik. Ada jagung santan. First time ya pergi tadi tu. Film Makrif pun baik juga. Oh, baik. Nasi Mak. Pastinya ada lagi ke? InsyaAllah. Doa-doa. Durian. Mana tahu ada. Ah, boleh. Kita try lepas ni cendol durian. Di mana? Dekat Jalan Raja Bot. Situ bilang okay. Sokit. Dekat area situ lah. Oh. Jap. Sebelah kita tahu ni tempat. Jumlah macam hujan sudah ni. Itu ada dah. Gerak je bah. Jom. Jap nak. Berak jap. Astagfirullahalazim. Birak dia bilang, Jal. Hi guys, today we're going to the aquarium. Tapi kita makan dulu. Ya. Yeah. Haha, I cut you off. I cute kan? Nope. Jahatnya you. Okay guys, kita nak pergi makan dekat kedai nasi ayam Aisyah Tan dekat Puchong. Puchong mana ya? Bandar Puteri Puchong. Bandar Puteri Puchong. Nasi ayam kat tempat ni baik tau. Dia ada nasi ayam, nasi goreng ayam belado. Bella Aisyah pun suka habis makan di situ kan? Ya, tapi I punya ayam indah habis. Saya rasa orang try. You nak nasi goreng ke? Nasi goreng ke sedap? Bagi yang hari itu you makan tu baik, ayah punya. Mau? Boleh, tapi ayam tak payahlah. Ayam-ayam yang biasa je. Tapi ayah tak mau ayam. Dia nasi goreng je, ada tak makan ayam. Bagus minta dengan telur mata. Yes. Ada ke telur? Boleh minta, batu try tu, Nya. Ishal yang biasa tu dia suka. Ayah cakap dengan Ishal, bah. Satu orang komen. Ishal ni boy ke girl? Dia bilang ketawa dia. Siapa ketawa? Ishal. Oh iya, dia bilang. Betul rambut kau. Lalu muka macam belakim. Jadi, kalau nak tukar nama I, jadi... Eh, tak ada orang tukar nama. Apa hal nak boleh tukar lah. Orang boleh tukar nama lah. Pandailah kau situ. Betul. Nak teriak kau JPN. JPN tu siapa? I'm watching Mermaid. Saya mau tengok Aquaman. Oh, Mermaid. Oh, you did. It broke out. Arab tidak queue lah di sana kan? World Cup, World Cup. Sokong mana World Cup? My teeth is wiggling out and
England lah. England. England. I pull a string and tie it, and then tightly, and then it just pull and it's like burger. Hi guys, today I'm trying to get my teeth. Get off! I'm too scared. Buka dia. Come. Okay, jalan. Buka. Hai, kereta, kereta. Ha, jalan. Ha, ha. Main-main lagi. I dah clumsy macam kekal. Ayam belum sampai lagi, tapi nasi dia pun baik. Nak kata pedas, ha? Tak pedas, ngam-ngam je. Ha, dia ada macam inilah lebih kurang. Apa yang ada ni, nampak? Tadi ya? Ni yang baik ni. Ayam belado dia. Okey, pedas dia tak adalah pedas sangat. Saya rasa orang yang suka pedas pun suka makan, orang yang tak makan pedas pun boleh layan. Mana kalau? Kaki ayam. Kaki ayam. So kaki ayam dia pun baik guys. Nasi dia lembut. Oh, okay. Terima kasih. Ada kopodem. So kaki ayam dia. Begini dia guys. Panas, panas. Ah, dah selesai dah makan. Alhamdulillah, makanan kat sini sedap tau. Kalau kita orang rasa nak makan nasi ayam, sini tempat dia. Sebab nasi ayam belado dia memang mantap. Review jujur lah. Ni review jujur. Kita memang selalu datang sini, jadi betul. Kita share lah apa yang kita selalu makan. Betul, ni kita share apa yang selalu makan. Jadi sekarang ke mana kita? KB4 Park. Assalamualaikum. Kita nak pergi akuaria hari ni. We going to see mermaids and fish and sharks. We go with mommy. Jadi, mau sampai sudah. Jom sah. Ni, itu bangun oh. Apa kau punya mas? So kita nak tengok apa akuaria, akuaria. Jatuh shal. Let's go. Let's go. Let's go see mermaid. Fish. I want to see a mermaid. I want to see a mermaid. Selamba je. Today I already wake up. Vespa pagi situ. Mai sejahtera. Tengok kalau sudah vex. Mana ni ikan ni? Mana ikan? Dua cara kalau nak beli tiket. Beli online ataupun beli dekat kaunter. Ha, macam ni tadi bayut begini. Tapi lagi laju kot kalau beli sini. Kan, lagi laju beli sini. Ayalah, cuma kena dengarlah. Maksudnya kena bagi IC, kena sediakan IC dengan semua supaya cepat, smooth. Ya tu. Operator. Mummy, is that is nature? Animal lah. Flying fox. Yeah. Kan? Dusky leaf monkey. Dusky leaf monkey. Macam you, you. Lola.
Lola kan? Kecil Lola kan? Ya. Dia belum selamat. Tak lah, ada mengat ke terasal. Let's go. Thank you. Thank you. Piranha ke tuh? Piranha tank. Itu piranha atau apa? Piranha ni makan daging. Jadi kalau ada daging yang masuk dekat situ, dia ambil. Dan saya ada skeleton. Kalau kita kasih masuk tangan. Saya rasa piranha dia smell blood. Kalau you, kalau you ada blood, tangan you boleh hilang. Saya dah tengok dokumentari lah. Temperature. Ada budak kena makan, oh. Yui. Budak kan itu? Takut. Hey, tengok ni. Bella, you apa nama dia? Ni apa nama dia? Touch, touch. Wow. Red line or spora? Wow. Spora. MPKK Shell yang isap lumut. DPGL. This gold fish. No, I'm not. I'm not. Gold angel fish. Mana yang itu shark? Sekarang kita dekat deep forest. Forest ke forest? Deep forest. Hutan hujan tropika. Apa yang ada di hutan hujan tropika? Boh, boh. Boh. Parapaima. Wow. Oh, tadi selap. Yang. Ha. Kelah ya, bukan? Macam kan lontoi kan kita panggil jalan jalan deh kan lontoi minyak tulang. Saya throw you lah. Shal, tuna Shal. Itu bisa. Kenapa ada fish macam krokodil? Saya mau baik. Fiksen ke bos fish juga bisa loh. You kan suka pancik, kenapa mau takut fish? Oh my gosh, ada red demon eye. Jom. Kalau you pancing begitu besar, you berani kah? Tidak, nanti heavy. Heavy? Ya. Tanah. Oh my gosh, tengok, I see that. Is that a tanah fish? Ya, macam tanah kan? Oh, kecil. Oh, bau tak wangi. Ikan bilis. Ikan bilis. I saw ikan bilis. Wow, pretty ho. Yeah. Ada coral. Coral kan? Ya, yeah, coral. Apa tu shell shark? What? Baby shark. Baby shark. Nah, itu baby shark. Oh, so cute. Oh my gosh, look at the baby shark. Don't drop the camera, okay? Look at the baby shark. Bella. Tengok. Siwit tadi. Nampak ramai manusia begini, oh. I'm ready for the shark, Mama. Oh, shark. Oh, daddy, daddy. Oh, oh no. Apa? Tengok tis deh, shark. Hmm. Hi. Kocok itu. Tis dia, tis dia. Hmm, macam demon lagi. Kita besar. Tak besar. Shark. Shark, shark, shark. Tinggi dia. Look at it.
baby shark. Wih, besar sih. Oh, this is stingray. Stingray. Yes, clever girls. Kenapa stingray? Tadi, anak tuh buat asam pedas. Nah, chef. Bye, bye, chef. Bye-bye. That's where I'm from. Stingray. Stingray. A big stingray. Big face special. Why do? Yo, kan metal, electric. Oh, electric. I cook the shark, tuh kan? Huh? Don't I cook the shark? No. Why? It's gonna be big for the pan. Kumpa the shark. Surat ni kan? Nak beli untuk gantung kunci motor. I want to buy something. I want to buy some merch. I want to buy merch ka bo? I want blue shell. Ah, oh, penuhihan ka masyal. Nateriak kamu dadi ni. It's black. Dia kasih beli kau kayu rasa? Itu ringgi. Balik, balik! Dia bilang how? I'm gonna put this back. I just want one only. Oh, one only. Seperti kan atau riak? Ya. Nah, tuh ada juga tinggal. Bad mood sudah muka ada juga. Berani gak minta? Tinggal berani gak tidak minta beli? Nah, apa Rachel? Mocek. Mocek? Mocek, dia bilang. Dia takut kan, Mar. Settle, habis sudah. Dalam banyak-banyak tempat, inilah tempat yang mati-mati dorang minta bawa. Aquaria, dia tahu mungkin dorang suka dengan... Fish. Baby shark, dudu-dudu. Shark, dudu-dudu. Shark, kenapa you mati-mati mau ke sini? Shock lah, puas kah? Oh, I almost had a heart attack. Uyo, cikit-cik kena heart attack kah? Emang best lah, first time juga kita pergi sini. Tapi ramai orang lah, maka disalah timing. Tapi macam mana sekalipun happy juga sebab sudah lama tidak nampak orang ramai begini. Selalu duduk rumah. Mudah-mudahan pasal seterusnya tidak masuk data apa-apa. Apa lagi dadi nih? Jadi sekarang kita sambung pergi cari makan dulu. Lapar, cendol kenyang kah? Cendol pun sedap juga kan, baiknya. Kemudian ujungnya. Jom cari, let's go. Sudah gak tuh? Kita sekarang dekat Jalan Alor, Jo. Kita bawa pasir. Gimana kita? So, buat kita apa? Makan apa benda? Masakan Thai. Buat masakan Thai? Masakan Thai. Kan Thai? Bukan Thai. Oh, kan Thai. Masakan Thai. Coba, kap Joho. I like to. Mak, kita makan dulu tuh ya. Tuh, rasa sini ya. Hotpot. Ngantuk? Rasanya apa tuh? Sidon properly. Oh, watermelon lah. Ikan apa? Soya sauce? Thai chili sauce? Raw prawn. Prawn? Raw prawn. Goreng ke steam? Ikan? Steam. Soya sauce steam. Ambition. Terbalang gelung, satu
Alhamdulillah syukur. Jadi sekarang kita mau gimana, Bay? Rumah. Pulang rumah, mau school, mau start sudah. Hari itu dari Sabah balik sini. Berapa hari saya cuti? Berjalan lagi. Yalah, kita pun baru habis PKP kan. Bila lagi dapat berjalan-jalan. Alhamdulillah syukur. Dapat juga lah bawa anak-anak jalan. Kamu happy? Jadi apa yang patut cakap? Yes, pandai. So, kamu jangan lupa untuk nantikan vlog PC. Huyo, gempa kok. Vlog kami yang seterusnya, tidak tahu apa yang kami mau buat. Tapi jangan lupa untuk sokong, ah. Kalau boring pun kamu tinggal saja, kan, Bay? Kalau kamu ada ide kah, apa, mungkin kamu boleh komen buat apa, kah, bagaimana, kah. Kan kami, biasalah, budak-budak baru nak buat vlog nih. Harap-harap kamu enjoy dengan family Hakim dan juga Stacy. Dan juga bersama-sama dengan anak. Oke, sampai jumpa lagi. Bye. Don't forget to like and subscribe.